Maklumat terkini yang dilaporkan kepada CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa sehingga kini terdapat pertambahan 4 lagi kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Pelaporan terbaru ini dan 2 pelaporan melalui siaran di laman Facebook Ketua Pengarah Kesihatan malam tadi dan pagi ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 23 kes, iaitu 1.1 peratus daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-20 merupakan kes 780. Lelaki warga negara Malaysia berumur 76 tahun. Beliau merupakan peserta perhimpunan di Seri Petaling dan dirawat di Hospital Sultan Ismail Petra, Kelantan mulai 18 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 25 Mac 2020 jam 4.35 petang. Kes kematian ke-21 merupakan kes 1,588. Lelaki warga negara Malaysia berumur 63 tahun. Beliau juga merupakan peserta perhimpunan di Seri Petaling dan telah dirawat di Hospital Sultanah Bahiyah Kedah pada 23 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 26 Mac 2020 jam 4 pagi. Kes kematian ke-22 merupakan kes 1,797. Lelaki warga negara Malaysia berumur 48 tahun. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik kencing manis darah tinggi. Beliau juga telah menghadiri perhimpunan di Seri Petaling dan juga mempunyai kontak rapat dengan kes positif COVID-19 yang menghadiri perhimpunan yang sama. Beliau dirawat di Hospital Encik Besar Hajah Kalsum, Johor dan disahkan meninggal dunia pada 23 Mac 2020 jam 8 suku malam. Kes kematian ke-23 merupakan kes 1,840. Lelaki warga negara Malaysia berumur 62 tahun daripada Kajang. Beliau mempunyai latar belakang penyakit kronik. Beliau telah dirawat di Hospital Raja Perempuan Bainun Ipoh, Perak mulai 23 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 25 Mac 2020 jam 12.37 tengah hari. Kes beliau masih dalam siasatan sekiranya mempunyai kaitan dengan mana-mana kluster COVID-19. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa sehingga 26 Mac 2020 jam 12 tengah hari dilaporkan bahawa terdapat 80 anggota kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia dikesan positif penyakit COVID-19. Setakat ini, tiada kes jangkitan anggota kesihatan Kementerian Kesihatan yang disebabkan oleh pengendalian ataupun perawatan kes positif COVID-19 di fasilitis kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Daripada jumlah tersebut, seramai 39 anggota adalah dari kluster di Hospital Teluk Intan, Perak. Mengambil kira situasi semasa, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menetapkan agar semua anggota kesihatan dan anggota sokongan Hospital Teluk Intan untuk menjalani ujian pengesanan COVID-19 di hospital tersebut. Semua anggota kesihatan dan barisan hadapan dinasihati untuk mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang telah disarankan, terutamanya dalam memastikan tangan sentiasa bersih, mengamalkan jarak sosial dan pemakaian alat pelindung diri mengikut keperluan. Pengamal perubatan di hospital dan klinik swasta juga merupakan barisan hadapan dalam pemberian perkhidmatan kesihatan kepada masyarakat. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin menasihatkan semua pengamal perubatan swasta untuk mengamalkan langkah-langkah pencegahan seperti yang dinyatakan di atas, terutamanya mengamalkan penggunaan penutup mulut dan hidung
semasa mengendalikan pesakit dan menggunakan PPE yang sesuai apabila melaksanakan sebarang prosedur klinikal. Walaupun dalam keadaan situasi wabak COVID-19 ini, Kementerian Kesihatan ingin menekankan kepada semua iaitu bahawa perkhidmatan kesihatan ibu dan anak adalah berjalan seperti biasa. Anggota kesihatan juga akan melaksanakan perkhidmatan lawatan ke rumah kepada ibu lepas bersalin untuk memastikan ibu dan anak dalam keadaan sihat. Bagi ibu dan anak, bagi ibu hamil dan ibu bapa yang berada di luar kawasan, bolehlah mendapatkan perkhidmatan di klinik kesihatan ataupun klinik kerajaan ataupun klinik swasta. Sehubungan dengan itu, ibu hamil diminta untuk menjalani pemeriksaan mengikut tarikh temujanji yang diberikan. Perkhidmatan imunisasi kepada bayi dan kanak-kanak juga diteruskan seperti biasa. Ibu bapa diminta untuk mematuhi jadual imunisasi dan tarikh temujanji yang telah ditetapkan. Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan tentang kepentingan mematuhi jadual imunisasi kanak-kanak bagi mencegah terjadinya kejadian wabak penyakit cegahan vaksin. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan, sila hubungi klinik kesihatan yang berdekatan. Sekian, terima kasih kalau ada apa-apa soalan. Kalau kita lihat yang pesakit-pesakit contohnya yang mendapat COVID, yang meninggal contohnya, ada tiga faktor risiko yang tinggi. Ya. Yang satu, umur yang lanjut, contohnya umur 70 tahun ke atas. Yang kedua, mereka mempunyai comorbidity ataupun penyakit-penyakit yang lain. Contohnya, kencing manis, darah tinggi, ataupun sakit jantung dan sebagainya. Dan satu lagi, mereka datang pada peringkat yang riwayat. Jadi peringkat yang sebagaimana saya katakan semalam, iaitu peringkat keempat dan kelima, di mana mereka ada kesesakan pernafasan. Jadi pada tahap yang tersebut, tahap empat ataupun lima, kita kena beri bantuan pernafasan. Yang tu ada risiko yang tinggi. Walaubagaimanapun dalam perkhidmatan kita, memang ada pertambahan kes di ICU dan juga yang pesakit yang memerlukan bantuan pernafasan. Tetapi dengan rawatan rapi yang diberikan oleh pakar-pakar kita, seperti pakar-pakar anestesiologi yang mempunyai kemahiran yang tinggi, dapat membantu pernafasan mereka. Jadi dalam situasi kita membantu pernafasan pesakit-pesakit tersebut untuk beberapa hari, dan ada kalanya kes itu dapat dipulihkan sepenuhnya. Jadi yang inilah kita kena pastikan bahawa perawatan kita ataupun penjagaan kita di ICU dapat dikekalkan, dimantapkan, dan pesakit ada peluang kalau kita dapat merawat pesakit di peringkat yang awal. Kalau pesakit yang kebanyakan, pesakit akan pulih. Jadi kalau kita lihat kadar kematian di Malaysia ialah 1.1%. Dilaporkan di dunia ialah 4.5%. Jadi 95% ataupun lebih pada 98% dapat dipulihkan. Dan kita memakan masa untuk memastikan mereka pulih dan dapat kembali ke masyarakat. Apa yang penting ialah sebelum mereka dapat di-discharge ataupun dikeluarkan daripada hospital, mereka dipastikan adalah negatif untuk tempoh 24 jam. Jadi ini memakan masa, ada kala makan masa 10 hari, ada kala dia memakan 12 hari, ada kala makan 2 minggu. Dan walaubagaimanapun kita akan tetap memberi perkhidmatan kita ataupun penjagaan kita kepada mereka sehinggalah mereka mendapat ujian yang negatif untuk 2 kali. Ya. Pada mulanya, bila kes dikesan di hospital swasta ataupun klinik swasta akan dirujuk kepada Kementerian Kesihatan. Kita terima semua kes. Tetapi mungkin akan sampai satu masa di mana kalau kes ataupun penggunaan ICU dan di hospital awam telah penuh, pihak swasta perlu merawat pesakit di ICU masing-masing. Setakat ini memang kalau kes yang positif memang semua dirujuk pada hospital di Kementerian Kesihatan.